Hai, jangan lupa subscribe. Bagi yang belum, silakan. Kalau rasa channel ni manfaat, boleh tekan follow. Tekan button apa? Tekan button loceng. Alright. Kemudian jangan lupa like, tinggalkan komen. Kalau yang nak share, boleh share pada kawan-kawan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita nak buat unboxing. Okey, ini aircon 1 horsepower daripada Sharp. Okey, ni model dia, kejap saya sebutkan model dia. Kalau tak salah saya ni AU-A9WCD. Dia 1 horsepower. Right. Okey, jom kita buka dia punya indoor. Okey, buka di sini. Perlu kita. Alright. Nak buka dia sebenarnya kalau susah sangat, balikkan kotak ni. Buka macam ni lagi senang kalau benda-benda yang besar. Tapi tengok tak semua barang kalau kita nak buka boleh terbalik kan. Tengok barang juga. Okey, harga aircon ni yang ni dia boleh kata boleh lah dalam bawah RM1,000 kan. Dia 1 horsepower. Dia gunakan aircon R32. Kalau nak tahu kena google, kena faham maksud dia apa R32 tu. Okey, yang ni dia bagikan ada gambaran manual dia. Punya bracket, tadi ada remote. Dalam ni juga ada warranty card. Simpan warranty card ni. Apa-apa boleh panggil dia punya servis, orang servis untuk ni datang ke rumah. Pasal aircon ni kita tak boleh cabut suka-suka hati untuk pusat servis juga. Ini wire dia. Okay. Belakang dia. Tengok belakang dia punya bracket simple sekarang. Alright, kita tunjukkan bahagian sebelah hadapan dia pula. Macam ni dia. Nanti kita kebalikkan semula. Benda ni tak berapa berat sangat sebenarnya kan. Ini bahagian permukaan hadapan. Right. Simple je. Okey. Okey, jom kita buka yang untuk outdoor. Ini kompresor. Buka simple, angkat saja kotak dia ni. Dia punya outdoor. Jadi dia ni tidak, rupanya dia tak datangkan dengan dia punya bracket. Biasanya bahagian technician atau memang bukan pasang, dia akan sediakan dengan bracket sekali lah kan. Okay, ini sebenarnya getah anti gegar yang akan letak dekat pada bracket nanti. Right. Ini permukaan daripada belakang, daripada tepi-tepi. Okey, ini rupa dia. Okey, terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye bye.